Bismillahirrahmanirrahim. Poin dia dekat sini nombor satu. Mungkin Ya. Zaki boleh perhatikan pada huruf Ra. Huruf Ra ni kadang-kadang bila kita takut nak stick lama-lama sebab dia akan jadi banyak getaran. Tapi ada orang terlalu berhati-hati tu sampai dia tertinggal tasydid. Dia tertinggal sabdu. Bismillahirrahmanirrahim, itu kita dah dapat sense ada ra tasydid, ar-rahman, ar-rahim tu ada problem sikit. Jadi kita nampak dekat tasydid saja. Kita perasan dekat ra yang ada tasydid saja tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah laka sadrak. Tentang qalqalah ni, sifat yang ada pada huruf dal pula saya nak sentuh sikit. Ada sughra, ada kubra. Jadi bila dia ada beza sughra dengan kubra, bila dia namanya ada beza situ, walau dia sama qalqalah, nak nunjukkan ada kaedah sebutan yang berbeza juga. Okey, bunyi dia macam mana? Bunyi dia langsung. Dia langsung saja. Jalan terus. Okey. Ha, laka sadrak, sadr, sadr. Nampak dia tak putus. Ha. Dia qalqalah yang dibacakan seperti tadi, sadrak, sadr. Oh. Ha, so jangan gitu qalqalah tu. Jadi itu silap kat situ. Wa wada'na 'anka wizrak. Wa wada'na 'anka wizrak. Hukum mat ini daripada semalam, daripada hari tu, daripada kita jaga tahsin first time kita bikin tu Syahid, memang ramai orang tak boleh nak jaga konsisten dia punya mat. Dia punya mat tu, mat asli dia kan itu sebenarnya dua harakat saja. Mat asli ni mat yang basic kita panggil. Dia satu harakat is fathah kasrah dhammah, a i u ba bi. Tapi dia extra harakat, dia punya asli dia tambah satu lagi jadi dua. Jadi okay. Ba jadi ba, bi jadi bi, bu jadi bu. Dua harakat saja. Nah. Wa wada'na 'anka wizrak. Tadi Akhi Zaki tadi, our brother Zaki, dia baca wa wada'na terlebih. Wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Alladhi anqadha dhahrak. Ghumnah pada anqadha, nice. Rasa macam okay. Cuma saya nak tambah dia punya bonus point sikit. Ustaz almarhum Ustaz Kamarudin, dia pesan ghunnah ni, ghunnah ikhfa ni dia special. Ghunnah ni ada beza-beza tau, Zaki. Dia tengok hukum dia terkait dengan hukum apa. So nak tak nak, kita kalau tak belajar tajwid, nanti kita confuse lah ghunnah tu macam mana. Hukum ni ikhfa nama dia. Ghunnah dia kena dekat dengan huruf yang mendatang selepas dia. Kalau awak baca ghunnah alladhi anqadha, tak tepat. Ada ghunnah tapi dia tak tepat. Kenapa? Tak tepat. Dia nak bunyi ng tu eh. Ng dia jadi, tu tak ada tu. Betul. Jadi dia nak dekat alladhi dia dekat dengan makhraj qaf yang tebal tu. Alladhi anqadha. Lambat sikit nak masuk. Yeah, interesting. Lambat sikit nak masuk. Alladhi anqadha dhahrak. Alladhi anqadha dhahrak. Huruf dha, huruf dhal, agak perlu diberi perhatian sedikit di sini tentang lidah letak dekat mana huruf dha dengan dhal ni. Yang mana huruf dhal, lidah tu di hujung gigi. Dia tak payah keluar banyak-banyak lidah. Zah. Tak payah. Sikit je. Zah. Let's see. Macam mana huruf Zal ni? Zah. Dia yang betul macam ni. Sikit je. Ujung sikit je. Zah. Zah. Dan lembut. Lembutkan. Zah. Jangan kasar-kasar. Jangan kasar-kasar. Bila dah pandai sebut Zah, awak tebalkan Zah. Tadi tu jadi Allah. Dia makhraj dia hampir. Allah. Hampir Allah. Sifat saja yang berbeza.
فَإِذَا فَغَوْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَغَبْ. Yang important dekat belakang ni, dua ayat terakhir. Ini perlu sangat beri perhatian pasal tadi dia sangat celaru bunyi dia. Bunyi macam farag, farag. Macam ada dua ghain. Atau ada dua ra, farar, farar, tafau. Jadi kita nak biar dia satu persatu. Farag. Farag. Yang kedua, farrab. Dia tak nak farrab. Tak nak farrab. Tak nak. Dia macam tak dengar ra dia, dengar ghain saja. Atau tak dengar ghainnya, dengar ra saja. Kita nak pisahkan tu. Dengar baik-baik. Far, far, ghab. Fa'idha faraghta fansab. Wa ila rabbika farghab.